Assalamualaikum, berjumpa lagi kita pada tutorial kali ini. Untuk tutorial pada kali ini saya akan tunjukkan bagaimana untuk melukis pandangan berdasarkan pelan lantai. Okey, pertama sekali kita akan copy grid line menegak. Copy C, crossing, select objek, enter, kita gerakkan ke bawah, enter. Okey, setelah copy kita akan buat garisan mendata. Okey, pastikan layer kita wall, draw line. Okey, kemudian kita akan copy garisan dinding. Copy, kita akan pilih di bahagian luar. Okey, bahagian dalam ni sebagai kolom dan bahagian ujung. Okey, kita akan movekannya. Okey, bersilang pun tak apa. Okey, kita enter. Okey, so sekarang kita ada wall line dengan column line. Okey, seterusnya kita offset daripada lantai ke ceiling sebanyak 10 kaki. Kita offset 10 kaki. Okey, kemudian kita extendkan Okey, seterusnya kita offset grid line A dan E sebanyak 3 kaki. Okey, kemudian kita buat satu garisan bumbung. Okey, kita pakai alias 40 kaki. Okey, kita bagi sudut. Ni kita type sudut bumbung kita adalah 30. Enter. Kemudian kita akan mirrorkan garisan ini. Sebelum kita mirrorkan, kita fillet garisan ini. Okey, kita mirrorkan. Kita ambil midpoint. Okey, kita fillet. Okey, kemudian kita unjurkan garisan bumbung. Draw line. Ni yang bersilang ni. Okey, kita terus ke bawah. Dan satu lagi yang bersilang sini. Unjur terus ke bawah. Okey, kemudian kita draw line. Bersilang situ ke sini. Okey, kemudian kita filletkan. Okey, garisan yang tak perlu kita boleh delete. Dan kita akan buat bumbung untuk posh. Okey, kita sama seperti tadi, kita offset 3 kaki. Garis grid line B dan grid line D. Okey, kita boleh copy. Okey, yang ni kita akan pergi ke sini. Okey, kita akan copy yang ni, pergi ke garisan itu. Okey, kita filletkan dia. Okey, ini adalah bumbung untuk posh dan ini yang bumbung untuk main bangunan kita. Seterusnya kita akan extend bumbung ini sampai ke
grid line yang kita offset tadi sebanyak 3 kaki pada kedua-dua belah. Okay, kemudian kita draw line ujung ni ke ujung sini. Okay, itu adalah bumbung yang sebenar. Okay, ini adalah garisan siling, ini adalah bumbung. Okay, kita boleh tukarkan garisan siling ni kepada grid line. Okay, so bumbung ni pun sama, kita akan extendkan. Okay, tiang lebihan tiang ni kita akan trim. Grid line kita jangan trim. Seterusnya kita akan offset garisan ini ke bawah sebanyak 6 inci. Offset. Okay, kita draw line. Kita akan offset 6 inci juga. Okay, kemudian saya copy dia. Okay, ini saya trim balik lebihan. Trim yang lebih ni. Okey, garisan bawah ni kita offset 2 inci. Okey, kemudian kita filletkan ni. Kita trim. Kita mesh properties. Kemudian kita buat tingkap. Kita copy line. Okay, kita turunkan. Okay, offset 1 kaki garisan ni, lantai. Okay, kita offset sekali lagi 7 kaki. Okay, kemudian saya filletkan. Okay, kemudian saya offset 1 inci ke atas dan ke bawah. Itu frame dia. Okay, ini dah ada frame, kita filletkan. Okay, garisan ni kita boleh buang.
Okay, sekarang kita boleh matchkan property. Kita offset 2 inci untuk border tingkap. Okay, kita filletkan. Kita copy tingkap ni. Okay, kita pastikan garisan kita ambil itu di bawah sedikit. Okay, kita perpendikular. Okay, sama seperti sini. Perpendikular. Dan seterusnya kita akan buat tiang. Saya guna rectangular. Okay, saya move kan. Midpoint ke. Okay, kemudian saya copy. Okay, saya buat arch. F8. Okay, saya trim. Sama juga. Okay, kemudian kita buat pintu. Kita copy. F8. So kita offset. Tujuh kaki. Okay, layer ni kita tukar layer 2. Okay, so sekarang bumbung ni kita akan hash dia. Kemudian kita masukkan dimension. Tukar layer dimension. Linear. Harap tutorial ini dapat membantu anda. Jangan lupa untuk subscribe, like dan share. Assalamualaikum.